Happy birthday. Yeah, tunggu nyanyi dia. Tiup sayang. Dicabut punya tu nampak. Dah. Dia pegang punya. Ni nanti dia kuat. Oh no, on fire. And 11 months old lah, bukan 11 years old. 11 months old. I know that. 11 years old. Why are you sweating? Panas. I'm a magic wand! Dia balik magic wand dia tu. Ambil balik bagi. Yes, sayang. Magic wand! Bagi dia pegang, tak apa. Campak. Fahad dia tak nak dia orang campak. Fahad. Mana nak pegang? Fahad. Fahad Munirah. Nye, Fahad, mana gimana? Fahad, mana gimana? Ah, tengok tu baru cakap. Yalah kacau Fahad, nanti dia jatuh. Fahad. I said pull over. Baik, tengok Fahad. Jangan tengok Faiz, tengok Fahad. Takut dia terjatuh. Nak naiklah. Awak tak nak naik. Cepatlah. Dekat lagi. Ke sini lagi. Kamu makin menjauh ke sana. Kenapa? Betul. Tak kerti nak handle. Amai-amai belalang kupu-kupu. Tepuk paha pandai. Boleh upah susu. Mak susu lemak manis. Santan kapa muda. Faham jangan nangis, bonda banyak kerja. Bu amai-amai belalang kupu-kupu. Faham? Yes, tapi you're still in the danger zone. Woo. Yeah, that seems okay. Found love. Follow my lead. I found a girl, beautiful. I never knew you were someone waiting for me. We were just kids when we fell
tell me what it was. Thank you. Ya Rabbi, kami tak ada sepak tak ke? Mana nak pandai, duduk rumah je. Bona buat kata. Wai, faham wai. Oi, jangan nak jerit. Cakap boleh cakap. Faham? Wai. Itu dalam bilik tu. Tu perang. Faham? Faham?